This is our sixth ride. Shit. Hi. Masih muka dia. Masih muka dia lagi. The same face. Kita tunggu lah. Kita nak turun kan. Hey, jom angkat. Saya dah. Ya, belum dong eh. Entah lah. Pause video. Okay. The game is started. Starting. Yes, starting. Wish. Alah. Oh, that's a thing. Very dizzy. Very dizzy. Yeah. Let's go menjerai. Pening. Pening dok. Pening. Kat dalam belakang lagi mesti orang. Oh, mati. Apa kau rasa pening ya? Finish! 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 Peace out!